Semua ahli parlimen berhak untuk mengemukakan apa-apa usul di Dewan Rakyat. Bagaimanapun jelas Setiausaha Agung BN Tan Sri Anwar Musa, Speaker Dewan Rakyat mempunyai tanggungjawab untuk melaksanakan tugas mengikut peraturan sedia ada. Pertama, Tengku Zahli mempunyai hak sebagai seorang ahli parlimen untuk mengemukakan apa-apa saja usul. Pada masa yang sama, Speaker Dewan Rakyat juga mempunyai tanggungjawab untuk melaksanakan tugas beliau berasaskan kepada peraturan-peraturan yang sedia ada. Sebagai seorang ahli parlimen yang agak lama macam saya, saya sudah faham benar dan saya tak akan tanya sesuatu yang saya dah tahu jawapan dia. Tan Sri Anwar yang juga merupakan ahli parlimen Ketereh mengulas kesaan ahli parlimen Gua Musang Tengku Razali Hamzah supaya Speaker Dewan Rakyat membenarkan usul undi tidak percaya terhadap Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dibahaskan. Dalam perkembangan berkaitan, beliau memaklumkan cadangan supaya Dewan Rakyat digantung bagi memberi laluan pengendalian kes COVID-19 tidak pernah dibincangkan di peringkat Barisan Nasional BN. Sebaliknya, ia hanya dikemukakan MIC menerusi Presidennya Tan Sri S.A. Vigneswaran. BN juga belum mematamatkan apa-apa keputusan berkaitan syarat yang ditetapkan parti itu dan UMNO untuk terus menyokong Perikatan Nasional.